Mari hasilkan karya gabungan poster dan montaj bertemakan alam semula jadi. Jom kita mulakan. Ini adalah di antara alat dan bahan yang kita perlukan. Guntingkan huruf pada katalog pasaraya ataupun surat khabar bagi menghasilkan tajuk poster iaitu Sayangilah Hidupan Laut. Seterusnya, warnakan kertas lukisan sebagai latar belakang air laut menggunakan cat poster. Apakah yang dimaksudkan dengan montaj? Montaj ialah gubahan gambar daripada sumber media cetak ataupun media elektronik. Proses penghasilan montaj melibatkan aktiviti potong dan tampal. Keringkan lukisan kita tadi. Sementara menunggu ianya kering, guntingkan gambar ikan daripada majalah ataupun internet. Kumpulkan semua gambar yang telah dipotong. Susun atur semua potongan objek agar menimbulkan kesan ruang dan imbangan pada karya. Kini, cikgu tampal tajuk pada latar belakang poster setelah susun aturnya sesuai. Tampal gambar dengan kemas bagi menimbulkan kesan seimbang pada karya. Gunakan kreativiti masing-masing untuk menghasilkan karya kamu. Hati-hati semasa menggunting ya. Gabungan poster dan montaj menjadikan persembahan lebih bermaklumat, kreatif dan menarik. Dah siap. Ini adalah hasil karya cikgu. Ini pula ialah karya anak cikgu. Cikgu yakin kamu dapat buat yang lebih menarik.